Sementara itu, Tabung Baitulmal Sarawak TBS komited dalam membantu golongan asnaf, terutamanya kanak-kanak yang bakal memasuki musim persekolahan. Pengurus Besar TBS, Datuk Major K. Abang Muhammad Sibli Abang Muhammad Naili berkata, bantuan ini tidak hanya dijalankan di Kuching, malah seluruh negeri Sarawak termasuk di lokasi yang telah dikenalpasti. Jadi masuk ke sekolah pada masa ini akan mula pada bulan Mac dan jadi insyaAllah kami akan membantu seramai di seluruh Sarawak seramai hari ini untuk 50 orang daripada kerangan golongan asnaf, anak kepada asnaf. Dan kalau di seluruh Sarawak kita akan mengagihkan sebanyak untuk back to school bilangannya 2,396 orang student daripada kelangan keluarga asnaf. Dan insyaAllah ianya akan dijalankan, kami bukan saja di Kuching, kita jalankan untuk seluruh negeri Sarawak di tempat-tempat yang telah kita kenal pasti. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas selesai majlis penyerahan bantuan back to school dan sidang media kadar zakat fitrah Sarawak 2024 di Galeri Umar Distribution Center UDC di sini pada Sabtu. Jelasnya lagi, pendidikan merupakan satu perkara penting bagi umat Islam khususnya kalau hendak mengubah diri daripada kitaran kemiskinan itu. Katanya langkah yang terbaik adalah untuk sentiasa menjinakkan diri dengan ilmu pengetahuan.